Okay, so ada dua produk hari ni launching. Siang untuk for brighten skin, and then this one is for deep sleep. Ha, siapa ada masalah susah tidur boleh try ni gummy. And siang. Congratulations. Thank you so much support Mimi datang. Yes, of thank course. You so much. Yes. You support each other. Yes. Okay. Kamu cantik tak? Mestilah siang. Alia bat. Congratulasi on your new product. Eh Alia, aku cakap dengan kau tau Mimi. Tak ada nak cakap kacau juga yang ni. I love you. Thank you datang. Cantik lah. Baiklah. Pipa. Cantik kan? Cantiklah dia ni. Alia bat. Kita dah hot. Masuk tak Mimi? Masuk.